Selamat datang ke kawasan latihan perairan Institut Kejuruteraan Medan Tentera Darat. Pada pagi ini, kita akan menyaksikan latihan penyeberangan sungai menggunakan aset yang terdapat di dalam inventori Regimen Askar Juruta Diraja. Sebagai peringatan, ingin dimaklumkan bahawa bagi latihan pada pagi ini turut melibatkan simulasi letupan. Ampun tuanku, sebelum acara latihan dimulakan, izinkan Patik mengorientasikan kawasan latihan kita pada pagi ini. Di hadapan Duli Yang Maha Mulia tuanku, bendera biru. Keseluruhan kawasan melambangkan kawasan tebing dekat. Di sebelah kiri, bendera merah. Keseluruhan kawasan melambangkan kawasan tebing jauh. Di petunjuk A, terdapat beberapa buah bot tempur yang akan digunakan semasa penyeberangan di fasa kedua. Di petunjuk B, terdapat rakit katamaran yang telah siap dibina bagi tujuan penyeberangan di fasa ketiga. Manakala, di petunjuk C, terdapat road expedient mobile map yang telah siap dipasang bagi tujuan mobiliti pasukan sahabat semasa pengoperasian di kawasan jalan tidak berturap atau tanah lembut. Ampun tuanku, berdasarkan doktrin tentera darat, terdapat empat fasa dalam operasi penyeberangan sungai. Pertama, preparatory. Kedua, assault across the river. Ketiga, build up. Dan keempat, breakout. Bagi tujuan latihan pada hari ini, kita akan melaksanakan kawat-kawat ke fasa dua dan fasa ketiga, iaitu menyelamatkan objektif tebing jauh dan penggunaan aset RAJD dalam sesebuah operasi penyeberangan sungai. Setelah tebing dekat dan tebing jauh diselamatkan oleh ketumbukan hadapan, kawasan penyeberangan sungai telah selamat daripada tembakan langsung musuh dan membolehkan aset-aset RJD mula digunakan. Ampun tuanku, setelah tebing dekat berjaya diselamatkan pada fasa pertama, pada H hour, ketumbukan hadapan seterusnya akan menyeberang menggunakan bot tempur yang turut dilindungi oleh tembakan artileri dan mortar ke atas kedudukan musuh di objektif tebing jauh. Tembakan artileri dan mortar yang dikoordinasikan di peringkat division adalah bertujuan melemahkan kekuatan musuh dan memberi kejutan. Ampun tuanku, kelihatan sekarang adalah ketumbukan hadapan sedang menyelamatkan objektif tebing jauh. Ini adalah tujuan menghapuskan kekuatan tembakan langsung musuh ke kawasan penyeberangan. Untuk makluman, pada ketika ini kawasan penyeberangan masih tergegar dengan tembakan tidak langsung daripada pihak musuh. Ampun tuanku, setelah objektif tebing jauh telah diselamatkan, rakit katamaran akan mula digunakan. Dapat diperhatikan sekarang, rakit katamaran 2.
Rakit Katamaran 2 sedang menyeberangkan trak durutan High Mobility Tactical Vehicle Ventec dengan muatan senjata heavy machine gun HMG. Penyeberangan ini adalah penting bagi mengekalkan momentum serta meningkatkan keupayaan kuasa tembakan dan pergerakan ketumpukan hadapan sebelum meneruskan misi menyelamatkan objektif pertengahan. Had muatan Rakit Katamaran 2 adalah 2.26 tan bersamaan Military Load Class MLC-4. Turut kelihatan adalah sebuah bot tempur Meldon yang berfungsi sebagai bot keselamatan semasa operasi penyeberangan menggunakan Rakit Katamaran. Anggota yang berada di dalam setiap bot keselamatan terdiri daripada ketua, kru, engine man dan anggota medik. Setelah Rakit Katamaran 2 tiba di tebing jauh, muatan diturunkan bagi membantu ketumpukan hadapan meneruskan misi menyelamatkan objektif pertengahan. Setelah muatan diturunkan, Rakit Katamaran 2 akan kembali ke titik penyeberangan bagi menyeberangkan muatan yang lain sehingga selesai mengikut had muatan iaitu MLC-4. Kelihatan sekarang Rakit Katamaran 1. Katamaran 1 dengan muatan 2 kali meriam 105mm pack howitzer diseberangkan ke tebing jauh. Aset yang diseberangkan ini merupakan aset bantuan tempur yang turut digunakan bagi memberikan kuasa tembakan tambahan kepada ketumpukan hadapan semasa menyelamatkan objektif pertengahan. Setelah muatan diturunkan, Rakit Katamaran 1 akan kembali ke titik penyeberangan bagi membawa muatan yang telah disenaraikan mengikut had muatan iaitu 1.2 tan ataupun MLC-2. Ampun tuanku, selain penyeberangan aset-aset tempur dan aset-aset bantuan tempur, Rakit Katamaran turut digunakan bagi menyeberangkan kenderaan logistik bagi tujuan resupply and replenishment. Dapat diperhatikan sekarang Rakit Katamaran 3. Dapat diperhatikan sekarang, Rakit Katamaran 3 dengan muatan 1 kali trak 3 tan.
Had muatan rakit katamaran 3 ini adalah MLC6. Semasa penyeberangan ini, muatan sama ada peralatan ataupun anggota akan berada di dalam kenderaan tersebut. Setelah muatan diturunkan, rakit katamaran 3 akan kembali ke titik penyeberangan bagi membawa muatan mengikut had muatan yang telah ditetapkan. Ampun tuanku, selain daripada rakit katamaran yang diperkenalkan dalam demonstrasi sebentar tadi, terdapat dua lagi rakit katamaran yang boleh dibina untuk operasi penyeberangan sungai, iaitu rakit trimaran yang mempunyai keupayaan membawa muatan yang sama dengan rakit katamaran 2 iaitu MLC4, dan yang kedua rakit single raft yang mempunyai keupayaan membawa muatan yang sama dengan rakit katamaran 1 iaitu MLC2. Secara keseluruhannya, rakit katamaran masih diperlukan sehingga sekarang, di mana ia amat penting bagi tujuan operasi mobiliti pasukan sahabat, terutamanya yang melibatkan pengangkutan menggunakan rakit. Setiap peringkat sama ada anggota, pegawai maupun anggota lain-lain pangkat perlulah memahami dengan jelas prinsip-prinsip serta cara penggunaannya, jenis-jenis pembinaan rakit serta peralatan yang hendak digunakan dalam pembinaan rakit seharusnya dipelajari oleh setiap anggota. Di ICAM, latihan ini diberikan kepada penuntut khusus semasa operasi kejuruteraan medan, khususnya kemahiran semasa operasi penyeberangan sungai. Ampun tuanku, disembah maklumkan bahawa demikianlah sempurnanya demonstrasi latihan perairan. Majlis diteruskan dengan keberangkatan Duli Yang Maha Mulia tuanku ke kawasan latihan jambatan bagi pameran statik dan demonstrasi pemasangan jambatan. Thank you.